sokongan tuan-tuan dan puan-puan kepada anak-anak tuan-tuan yang akan mengambil CJ penghargaan dan juga hadiah di atas kertas ini akan menyuntik semangat anak-anak tuan-tuan dan puan-puan untuk terus maju ke hadapan dan juga mencapai kejayaan. Terima kasih dan tahniah kepada adik-adik ataupun anak-anak yang berjaya pada hari ini, kerana kejayaan anda hari ini berbaloi